Bajunya bagus. Beli di mana? Makasih ya, Tante. Jika iya, aku boleh nanya sesuatu enggak? Boleh. Mau tanya apa? Kamu beli baju di mana? Beli baju di mana? Tuh. Wow. Amazing. Keren lo. Rekan-rekan, di mana keadilan? Di mana kesetaraan? Di mana? Beli bajunya di mana tuh? Itu. Mana suaranya? Mana? Beli baju di mana tuh? Sudah tahu kan beli baju di mana?